Hello guys, kami nak ambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang menyokong channel Ahad Speeda ini. Baru-baru ni, channel ni dah berjaya mencapai 100,000 subscribers. Satu jumlah yang tak pernah kami impikan sebelum ni. Tanpa sokongan korang, channel ni tak boleh pergi sejauh ini. Jadi sekali lagi, terima kasih. Peluk sikit. Okay, sebelum ni kami dah buat mesej lawak di Malaysia part 1, part 2 dan part 3. Dan ramai juga yang minta untuk buat part 4. Jadi untuk video kali ini, kami bawakan korang 35 mesej yang lawak dan kelakar di Malaysia part 4. Sebelum tu, random shoutout kepada subscriber Ahadspeeda ini. Terima kasih kerana menyokong kami. Peluk sikit. Kalau korang nak masuk dalam random shoutout pada video akan datang, sila subscribe, like dan komen dalam video ini, ok? Esok sahur tolong call kakak ya. InsyaAllah. Ingatkan ayah sebelum call 5 macam tu untuk kejutkan kakak. Hai, saya please order. Ada gift untuk order ni tak? Hai sis, insyaAllah saya akan selekan free gift untuk sis ya. Okey, boleh tahu gift apa yang awak akan kasih? Kalau boleh saya tak nak mask face, lip mask, mini lotion. Sebab dah biasa dapat dah full gift-gift macam tu di rumah saya. Barang RM7, you nak free gift apa? Banglo ke sis? Okey, tak jadi order, I cancel. You, nak kenal boleh ke? I kerja engineer. Kenapa dengan engineer? Saja je. Boleh minta you number? CIMB. Nak survey je dulu. Boleh kan? Boleh buat pelamin macam ni? Budget? Berapa pelamin ni? Budget not more RM200. Allahu. Hati-hati bila boli durian. Sayang dah bank in. Ni nafkah couple untuk bulan ni. 1,500 je. Tak banyak mana pun. Hope kekal sampai bilu-bilu. Salam, ini Saadun yang jual batu nisan ke? Waalaikumsalam. Kenapa? Dah nak mati ke? Memang saya tak ada buat apa. Awak tak adil. Awak tak hargai yang saya buat. Ha? Awak cubalah bagi tahu betul-betul. Apa yang tak kena ni? Apa saya buat? Tadi masa saya hantar I love you, saya hantar 10 emoji love kat awak. Awak balas balik 9 je. Selamat Hari Raya. Mat, kerja ke? Nak minta bantuan ni? Haa, ada apa? Dalam pukul 4.30 kau call abang boleh? Lepas tu kau cakap lah siapa-siapa accident. Nak buat terkejut depan bos. Nak minta cuti esok. Tak warm up. Bukan warm up, warm down. Hahaha. Jap, cari lawak. Tak jumpa lawak lagi. Buat apa pun. Bawa meja pun tak ada. Ya Allah. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Loman jamban pun tak ada lah. Ha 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 ha. Nima tolong repair kereta abah. Hari ni belanja dia pergi spa. Lepas tu semua hit aku kena bagi dengan 0.05? Yes. Lepas tu apa lagi aku silap? Tak ada girlfriend. Assalamualaikum. Nak tanya kereta sewa ada tak untuk esok? Auto MyV? Wassalam, ada. MyV Auto ada tak? Ada. Tolong tanya sekali lagi. Oh, I see. Untung ke bisnes tu? Alhamdulillah. Dapatlah beli BMW 435i. Peh. By the way, saya single. Berkat rezeki. Boleh send nombor akaun Along? Nak buat apa mi? Nak kasih duit ke? Hahaha. Tu ha. Bank apa? Maybank. Dapat tak Umi transfer 100 pada bank Along? Dapat mi? Duit apa mi? Okey, transfer semula duit tu kat Umi. Test je tadi tu. Nak dapat tahu terus atau kena tunggu 2-3 hari? Hahaha. Aircon bilik mah rosak. Mama and Abah tidur bilik ah. Tapi Joji tidur atas katil. Ma and Abah tidur bawah. Assalamualaikum. Dimaklumkan anak maklum meninggal dunia di Hospital Kulim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Moga Allah berikan rahmat dan keampunan serta masukkan dia dalam golongan para dolphins. Salam doktor. Ni apa? Wassalam. Paracetamol. Saya sebenarnya suka awak. Ha? Saya dah bersedia nak menghalalkan awak. Ha? Sudikah awak jadi isteri saya? Ha?
iPhone 12 atau iPhone 13? iPhone 13. Ha? Kau nak bagi saya ke? Ha? Cakaplah betul-betul. Saya serius ni. Assalamualaikum semua. Umi dan Abah dapat nombor 2 dalam ujian kursus haji. Wassalam. Kenapa tak dapat nombor 1? Klik the 3 dots kat checklist. Okay. Who is sayang? Aku sakit hatilah. Power aku ni kan main ML. Lepas tu rank dengan betina yang sama. Lepas tu pergi farm pun sama-sama. Pusing-pusing dalam semak sama-sama. Aku nak putus lah. Pergi attack orang pun sama-sama. Ha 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 ha. Nombor rumah 50. Dah sampai kan cik? Saya baru nak siap. 3 minit. Saya baru nak mandi cik. Cancel please. Rindu? Tertekan. Jun. Oh Jun. Minggu depan beri laki aku. Laki suka apa eh? Laki suka perempuan. Bagi dia seorang perempuan baru. Saya nak save nama apa ni? Itik. Kenapa Itik? Kan lebih afdal kalau save sayang. Sejuk sikit mendengar. Hahaha. Hahaha. Sayang only for someone special. Awak siapa sial? Salam Aziz. My staff will send the dog AFP. Call me afterwards. Thank you. Wassalam. Baik. AFP tu apa ya encik? At 4 PM. NWT. Noted with thanks. Good. Ni pula. Malas nak teka. Tekalah cepat. Kaki kuda lah kan. Ah, malas aku. Alia, sekali lagi kau hantar, ibu keluarkan kau dari wasiat. Assalamualaikum Ustaz. Maaf ganggu, saya nak tanya pendapat Ustaz. Kawan saya, suami dia telah minum ketum yang banyak masa kejadian tu sehingga menjadi khayal untuk hilangkan sakit-sakit badan. Dan dia dalam keadaan berkhayal, dia telah lafazkan cerai talak satu pada isterinya. Adakah dia sah jatuh talak satu tu? Minta Ustaz beri pendapat. Wassalam. Ketum dapat stok kat mana? Ni nak tanya je. 5S kalau tak nak GB berapa jual? Tak nak GB? Ah, mana boleh buang GB? Abang Zim, jom masuk hutan. Isteri kau mengandung. Jangan buat bukan-bukan Mama Arif. Payah ish nak cakap dengan kamu ni. Abah, saya cakap pasal game. Mana tahu. Kalau Nabilah Huda hilang, apa kita kena buat? Biarlah dia hilang. Pandai-pandai dia hidup. Taklah. Dah besar kan? Suruh Amy search. Sabah duduk area mana? Oh, KK. Orang tanya. Dia nak KK pula. Kota Kinabalu, Sabah. Salam dia Amir. Ya, wassalam. Siapa ini? Akak nak minta tolong adik bagi tu orang datang ambil mayat akak sekarang. Akak drive terbabas dah, jatuh dalam gaung lepas tu akak mati. Dah 3 hari dah tapi tak ada orang carikan akak. Minta tolong adik bagi tahu ambil mayat akak sekarang. Akak tak tenang lagi, mayat akak tak jumpa. Akak sakit sangat adik. Kepala akak pecah. Kalau adik tak percaya, adik tengoklah belakang. Akak ada belakang adik. Cuma adik tak boleh dengar suara akak. Tolong ya adik. Oh ya ke? Boleh je. Akak send je location. Tapi sebelum tu, akak ada saudara-saudara, kawan-kawan yang hidup lagi nak guna penampil saya kowe? Boleh rekomen kat saya. Terima kasih kerana menonton. Kalau korang suka dengan video ini, sila subscribe, like dan share video ni, okey? Jumpa korang di video akan datang. Bye.